Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini kumpulan kami terdiri dari empat orang akan membentangkan tentang model ACALR Subjek Asas Pembelajaran Digital Kita mulakan dengan pengenalan ACALR ini diperkenalkan oleh Dr. Ruben Pion Detura yang bertujuan untuk menilai dan struktur, struktur tahap integrasi teknologi dalam proses pengajaran dan pembelajaran iaitu PDP okay. PDP ACALR ini mempunyai empat struktur asas utama iaitu S sebagai substitution iaitu penggantian a augmentation penambahan m modification iaitu pengubahsuaian dan r modification iaitu penifisian semula itulah daripada maksud is samr okey baiklah kita akan teruskan kepada komponen dan prinsip yang pertama iaitu substitution iaitu teknologi digunakan sebagai pengganti langsung tanpa perubahan fungsi seperti contoh iaitu guna Microsoft Word ganti penulisan tangan Dalam contoh ini murid masih melakukan tugas yang sama iaitu menulis karangan Salah Satu satunya perubahan ialah mereka menaik menggunakan komputer dan Microsoft Word bukannya menulis dengan tangan yang kedua itu augmentation iaitu, iaitu penambahbaikan teknologi masih sebagai pengganti tetapi dengan meningkatkan fungsinya. Seperti contoh dengan menggunakan word dengan ciri semakan tatabahasa. bahasa. Dalam contoh ini, murid bukan sahaja menayap karangan Tapi mereka juga mendapat bantuan daripada ciri-ciri word Seperti semakan ejaan, tata bahasa, ayat dan sebagainya Yang ketiga iaitu modification iaitu pengubahsuaian Iaitu teknologi digunakan untuk mengubah tugas PDP secara ketara Seperti contoh, murid buat kolaborasi penulisan menggunakan Google Docs secara masa nyata di mana Google Docs ni membenarkan beberapa murid menaip dan menyunting dokumen yang sama serentak walaupun berada di tempat yang berbeza. Yang terakhir iaitu redefinition iaitu penakrifan semula. Teknologi yang membolehkan penciptaan tugas baharu yang sebelumnya tidak boleh dilakukan Seperti contoh murid hasilkan video sendiri interaktif dengan ulasan sendiri dan kongsi di platform yang global. Tugasan ini adalah sesuatu yang sukar atau mustahil dilakukan tanpa teknologi. Murid bukan saja menulis tetapi juga merakam suara, mengedit video, memasukkan elemen interaktif dan akhirnya berkongsi dengan penonton luar dari seluruh dunia. Seterusnya, seterusnya kita pergi kepada kelebihan SAMR. Kelebihan SAMR yang pertama ialah meningkatkan pelibatan murid melalui elemen digital. Penggunaan teknologi seperti video interaktif, kuis dalam talian dan pembelajaran berasaskan permainan, gamifikasi, menjadikan proses pembelajaran lebih menarik dan menyeronokkan. Ini membantu menarik perhatian murid serta meningkatkan motivasi mereka untuk belajar secara aktif. Kelibahan yang kedua pula ialah galakkan kreativiti dan kolaborasi. Teknologi membolehkan murid berkongsi idea melalui platform seperti Google Docs, Padlet atau Canva aktiviti seperti penghasilan video reka bentuk grafik dan perbincangan dalam talian juga merangsang pemikiran kreatif serta kemahiran bekerjasama dalam kumpulan kelebihan yang terakhir ialah boleh disesuaikan mengikut tahap penguasaan teknologi guru dan murid pendekatan berasaskan teknologi boleh di boleh diubah suai mengikut kesediaan dan keperluan guru Guru boleh memilih aplikasi atau alat yang mudah digunakan manakala murid boleh diberi tugasan yang bersesuaian dengan tahap kemahiran mereka menjadikan pembelajaran lebih inklusif dan berkesan. Kemudian kita pergi kepada kekangan SAMR. Yang pertama ialah kekurangan akses peranti atau internet. Tidak semua murid mempunyai peranti digital seperti komputer atau tablet dan sambungan internet yang stabil. Ini boleh menyebabkan ketidaksamaan dalam peluang pembelajaran serta menyukarkan pelaksanaan aktiviti berasaskan teknologi. Kegangan yang kedua pula ialah kemahiran guru dan murid yang tidak seimbang. Ada guru yang kurang mahir menggunakan teknologi, manakala ada murid yang lebih canggih pengetahuannya. Sebagaimana ini boleh menyukarkan pelaksanaan pembelajaran digital yang berkesan kerana tidak semua pihak mampu mengikut dengan lancar. Yang terakhir ialah masa yang terhad untuk merancang aktiviti teknologi yang bermakna. Merancang aktiviti pembelajaran yang melibatkan teknologi memerlukan masa yang banyak, terutamanya untuk memilih alat yang sesuai, menyediakan bahan serta menguji keberkesanan pendekatan tersebut. Dalam jadual pengajaran yang padat, Hal ini boleh menjadi cabaran besar kepada guru Okay, baiklah, seterusnya kita pergi kepada cadangan aktiviti PDP menggunakan model SAMR uh, Contoh topik kita pada hari ini ialah kitaran air, subjek sains Bagi subsi, substitution, murid membaca teks kitaran air melalui PDF di tablet Seterusnya, augmentation, augment, Station, murid tonton video animasi dan jawab kuis Google Form. Seterusnya, Modification, uh, murid hasilkan pembentangan digital interaktif menggunakan Canva ataupun PowerPoint. Bagi Redefinition, murid bekerjasama dalam kumpulan merentas sekolah untuk mencipta video eksperimen kitaran air dan muat naik ke YouTube. Okay, akhir sekali, ilustrasi atau contoh ringkas mengikut tahap iaitu tahap sekolah rendah dan juga tahap sekolah menengah. Bagi tahap sekolah rendah, uh, bagi subjek bahasa Melayu bertajukkan cerita rakyat, substitution, murid baca cerita rakyat dalam bentuk e-book, augmentation, murid rakam audio bacaan dan gunakan aplikasi semakan sebutan. Bagi modification, murid cipta buku cerita digital dengan gambar dan suara sendiri. Bagi redefinition, murid hasilkan video lakonan cerita rakyat dengan kesan khas dan kongsi di platform pembelajaran. Bagi tahap sekolah menengah pula, subjek sejarah yang bertajukkan peristiwa kemerdekaan. Bagi substitution, pelajar baca artikel sejarah dari laman web. Bagi augmentation pula, pelajar buat kuis interaktif berdasarkan teks bacaan. Bagi modification, pelajar cipta garis masa digital interaktif menggunakan aplikasi Padlet ataupun TimelineJS. Akhir sekali bagi redefinition, pelajar temuramah tokoh tempatan dan hasilkan dokumentari mini yang disiarkan di saluran YouTube kelas secara kesimpulannya, model SAMR ni membantu guru menilai penggunaan teknologi dalam PDP secara berperikat. Ia sangat sesuai untuk memastikan teknologi digunakan bukan sekadar alat tetapi sebagai pemakin pembelajaran yang bermakna. Baiklah, itu sahaja dari pulang kami. Terima kasih semua.